Sayangnya kita dapat lihat bahawa MyCard ini kebanyakannya digunakan hanya sebagai satu cara untuk memperbaharui pasport okay. dan juga sebagai satu cara untuk menggunakan Touch Go, sistem Touch Go. <laughs> Literally ini ini adalah dua benda utama yang MyCard anda boleh lakukan hari ini <laughs> yang anda boleh buat sekarang. Aha. <laughs> Hai, saya Fisarudin dan bersama saya Azrin dan kembali kepada segmen menuju 2021 dan dalam segmen ini kami akan ada 21 topik yang kami rasakan akan menjadi isu besar dan menarik hmm. sepanjang 2021 yang kurang daripada 100 hari pada sekarang. Jadi, setelah ada pelbagai subjek, hari ini kami akan membincangkan subjek iaitu Identity Digital Nasional atau juga dikenali sebagai NDID ataupun hmm. MyID ada beberapa nama ya. Kita dah pelaku pertukaran kerajaan, ya. nama pun tukar <laughs> suka. Normal stuff. Hmm. Anyway, jadi kenapakah National Digital ID ni atau mm -hmm. Identity, Identity Digital nasional agak susah masuk yeah. nak cakap penting dan mengapa kami rasakan ia akan meletus tahun depan mm. pasal tahun ni sebenarnya pihak SKMM dah mula melakukan pengutusan suara untuk yeah. lihat apakah orang ramai menerima tentang idea untuk ada Digital ID mm -hmm. dan dia punya penggunaannya kelak yeah. dan antara benda yang saya rasakan menarik ialah benda ni sebenarnya bagi mereka yang mungkin tak tahu ialah pada tahun 2001, hmm. Malaysia ialah negara rintis. Yep. Pertama, pertama di, di dunia. Kitalah hmm. number 1 memperkenalkan kad pengenalan dengan chip digital yang membolehkan anda mengesahkan itu adalah anda, saya lah Fir Sarudin dan inilah Nazrin. Tapi masa awal tu dia cakap kita akan gunakannya sebagai kad kredit. Gunakannya untuk menyimpan kita punya lesen, lesen memandu. memandu. Hmm. Boleh guna pembayaran ni tunai ni 2001. Bila kita fikir 19 tahun benda yang sekarang dah jadi normal dah ada 2001 tapi seperti kita tahu implementasinya tak yeah. pernah tercapai 100%, 100% yeah. dan sekarang hanya dia start up balik apabila benda ni dah jadi hot mm -hmm. tapi Nazrin mm -hmm. apakah yang anda lihat dalam implementasi atau apa yang anda mahu berlaku dengan National Digital Identity ni mm -hmm. so Identity Digital ni um, secara teknikalnya satu idea mm -hmm. uh, idea memang sangat bagus kan macam orang kata ideas are worth a billion dollars yep. tapi macam sama ada kita implementasi betul-betul atau tak itulah ceritanya. Mm -hmm. Jadi um, secara teknikalnya macam OBI cakap tadi um, digital ID sebenarnya sudah diimplementasi sejak 2001 mm -hmm. um, di mana baca-baca feature yang kononnya ada tapi pada tahun 2020 2020 2020, 2020 Sayangnya kita dapat lihat bahawa MyCard ini kebanyakannya digunakan hanya sebagai satu cara untuk memperbaharui pasport Dan juga sebagai satu cara untuk menggunakan touch go Sistem touch go <laughs> Literally ini ini adalah dua benda utama yang MyCard anda boleh lakukan hari ini <laughs> Yang anda boleh buat sekarang uh -huh. um, Tapi betul lah sepatutnya kad MyCard ini boleh digunakan sebagai kad ATM hmm. and, uh, Kad uh, prabayar macam anda top up bayar macam macam tak senggol ya. ya, tapi mungkin patut boleh link kepada bank dan sebagainya hmm. sebagai satu cara untuk membayar cukai, membayar zakat ke apa-apa. Ya. Tapi itulah, uh, tapi saya nak cakapkan bagi saya sendiri apa yang saya nak hmm. ialah sebenarnya digital identity ini sudah pun mula diperkenalkan Uh, seawal 2012 okey yang itu so uh, technically di bawah agensi kerajaan ada okay. satu platform ni nama dia my identity mm -hmm. jadi menariknya tentang my identity ini ia diperkenalkan setahun selepas kalau korang ingat ada kerajaan pada masa itu ada buat satu sistem nama dia my email kononnya oh. nak lawan Gmail mm -hmm. pasal Gmail time tu tengah hot gila kan mm. sebab so, memang ramai gila orang nak Sebuah email address yang berkaitan dengan Google yep. tapi My Identity ini hadir setahun kemudian di mana anda hanya perlu register pada satu website ini yang nama dia ialah myidentity.gov.my ya, yang masih, pada, lagi masih lagi hidup <laughs> sekarang ni kalau Apa anda I pergi myidentity.gov.my <laughs> ada lagi website tu hmm. uh, tapi selayaknya dia tak secure dia tak ada https oh, ada https tapi dia tak secure dengan ssl jadi saya rasa ssl certificate dia dah nah, dia dah expand. mati but Anyway, ini sepatutnya menjadi sebuah portal. Idea dia bagus. Dia sepatutnya menjadi satu portal untuk anda, katakan anda ada urusan dengan kerajaan, macam nak renew leasing kereta, nak, isu, re nak renew, katakan uh, tak silap saya, macam uh, permit untuk pekerja rumah dan sebagainya. Semuanya boleh dilakukan melalui portal identiti, My Identity ini. Tapi saya tak tahu, honestly, time tu saya masih lagi seorang student. Jadi bila saya tengok balik, macam saya tak pernah. And saya membesar di dalam sebuah rumah yang ada komputer ada internet laju hmm. even sejak daripada 2010 2011 2012 tapi saya pernah tak pernah tengok pun saya punya parents guna teknologi apa sistem my identity hmm. ni malah bila nak buat apa-apa macam nak bayar nak bayar apa zakat nak bayar apa-apa semua memang mesti kena go through everything secara manual walaupun secara teknikal ni government dah kita orang dah tak sediakan ada. benda ni untuk anda tapi anda tak kami tak ada orang guna untuk apa-apa Mungkin kerana... At the time... Uh, like I said... Uh, saya suka cakap... Kadang-kadang... Benda-benda macam ni... Ahead of its time. Betul. Kan? Bila kita introduce sesuatu yang... Macam orang katakan... Groundbreaking. Tapi sayangnya... Orang at the time... Dia tak... Tak nampak... Betapa bagusnya sistem ni. Tak nampak VC. Tak nampak kan? vision dia. Pasal technically... At the time... Kalau korang pergi website... Tak semua orang... Tak semua rumah dekat... Ada, ada. ada internet. Ada PC kan? Mm -hmm. even, even pada tahun 2010. Mm -hmm. Jadi mungkin sistem ini dia mati tak digunakan sangat hidup lagi lah website dia masih hidup lagi tapi mungkin benda ni boleh dihidupkan semula kerana secara teknikalnya boleh dikatakan walaupun dalam kawasan luar bandar dan sebagainya semua dah ada smartphone jadi benda-benda macam ni macam my identity ni mungkin boleh dipindahkan semula di repackage sebagai sebuah aplikasi uh, rakyat dan kerajaan ini. mana macam tak, pay tak payah pergi pejabat kerajaan untuk bayar uh cukai dan sebagainya. Pasal tekniki sekarang walaupun kita ada benda macam e-hasil eh, dan semuanya, that first step, langkah pertama yang anda perlu lakukan ialah untuk register pada register. website dan anda masih lagi perlu ke pejabat Lembaga Hasil Dalam Negeri untuk buktikan untuk buktikan identiti anda, anda dan juga nak kena regis final registration semua perlu dilakukan sendiri di pejabat LHDN tu. Hmm. Jadi bagi saya um My identity ni apa saya, digital identity ataupun NID yang Malaysia digital, lah, digital, digital uh, boleh boleh dihidupkan semula si, sampai kata dia dia masih dia ada dulu tapi sekarang mungkin boleh dihidupkan semula kerana secara teknikalnya internet dah boleh dikatakan pada 80 tahap 85% di seluruh negara ya. semua orang pun teknikal dah ada smartphone ataupun majoriti aplikasi yang Peranti yang boleh menggunakan aplikasi Yang hmm. boleh turun daripada Apple ataupun Android Ya yeah. And anda boleh bayar segala benda lah Basically kalau ada apa-apa urusan dengan pihak kerajaan Anda tak perlu pergi pejabat beratur hmm. Dan semuanya di hujung jari saja. Malang kalau mereka yang mungkin tak berapa arif tentang NDID hmm. eh, Antara benda yang dilakukan ialah uh, E-undi hmm, e Anda boleh mengundi dalam masa hadapan dengan menggunakan national identity mm -hmm. ni. Jadi bayangkan anda tak perlu balik kampung yeah. macam kita kalau anda ingat PRU yang lalu, antara isunya undi Rabu ialah orang tak boleh nak balik. Mm -hmm. Macam saya sendiri pun pagi kena mengundi kat sini, lepas tu kena balik kampung dalam satu hari agak menyukarkan. Dan paling penting sekali saya rasa yang benda yang saya rasa gun breaking ialah kalaulah katakan anda menemui seorang yang gelandangan atau mm -hmm. memerlukan bantuan misalnya macam nak zakat, kita dah tahu identiti dia. Yeah kita dah tahu berapakah dia bayar cukai, hmm. kita tahu berapa banyak adakah dia melepasi threshold untuk yep. menerima benda yep. tu. Dia dalam database yang sama ada yep. bank account. Yep. Jadi dengan sepantas kilat bantuan boleh yep. dihantar terus yep. pasal dah ada benda yep. tu semua. Dah bagi uh, employer pula, paling best ialah kita ada digital locker yep. di mana kesemua transkrip, semua keputusan keperusahaan yep. yep. anda, identiti anda semua ada kat situ. Katakanlah anda nak minta kerja dekat company A, hanya bagi link kepada benda tu dan ada key dia untuk dia tengok. Mm. Jadi ada titih anda secara automatik. Mm. Semuanya ada di awanan mm. basically. Dan juga macam nak uh, melakukan perbankan automatik dan boleh buka akaun bank tanpa perlu pergi fizikal dan mm. the whole idea yang kita tidak perlu secara fizikal. Mm pergi ke satu premis sekarang dah di patut dah bagi benda yang normal dah ya, normal baru kan hanya ya. akan diaktifkan bila NDID ini akhirnya diimplementasikan ya. dan kami merasakan 2021 akan menjadi tahun di mana ienya akan direalisasikan memandangkan benda ini dah dah dijalankan oleh PSKMM dah 2 tahun ya. cuma tahun ini dia dah mula tanya pengutuan suara dan ya. sekala ikut biasa urutan bagaimana benda-benda dan projek-projek ini dijalankan Tahun hadapan kita akan melihatnya. Jadi kita sekarang dah cakap tentang what if, what can you do? Mm -hmm. Adakah kita mempunyai contoh terbaik di dunia mm -hmm. yang benda ni dilakukan dengan baik Nazrin? Ya, ada. In fact, um saya pernah berbincang dengan pihak SKMM sebelum ni pasal mm -hmm. uh, mengenai uh, sistem National ID digital ni. Mm -hmm. uh, mereka mengatakan bahawa uh, dekat Malaysia habis dekat dunia ni, satu negara yang dah implementasi Feature ni sebaik-baiknya Sebaik-sebaik yang mungkin Ialah Estonia hmm. Sebuah negara Eropah Yang menariknya Ia Daripada digital identity Satu kad yang diberikan tu Anda bukan sahaja Bukan ada Bank account details Ada uh, ID Nombor ID anda sendiri Tapi juga um, Dia mempunyai Sebuah sistem Perkhidmatan kerajaan Di mana 99% Daripada uh, Aplikasi Apa Feature Fungsi IGC kerajaan Semuanya boleh di digunakan melalui aplikasi peranti pintar sahaja. Hmm. Yang dikatakan yang menariknya uh, satu di antara kita 99% boleh. so yang 1% tu <laughs> apparently ialah uh, kes penceraian Bekaun. dan juga uh, jual beli tanah. Jual beli tanah uh, dan berkahwin. Tiga benda, ya, benda tiga benda. Tak ni. boleh. Ya. Kahwin, cerai dan jual beli tanah. Bekaun. Tiga benda tu je. Hmm. Jadi um In fact, uh, bila saya bercakap dengan SKP dulu, dia punya plan sebelum uh, masalah COVID-19 hmm. ni berlaku, uh, plan dia ialah untuk ke Estonia untuk lawatan sambil belajar hmm. ya, guna terma yang simple. Kita uh, tengok macam mana kerajaan negara tersebut implementasi uh, national national digital hmm. digital national ID ni. Hmm. Um, in fact, dia ada web, laman web dia sendiri yang dinamakan e-estonia.com tak silap saya. Hmm. Uh, eh yeah, e-estonia.com um, di mana ia menunjukkan semua perkhidmatan-perkhidmatan uh, yang boleh anda akses menggunakan ID ni. So ID ni bukan untuk rakyat Estonia saja. Okay. Malah jika anda seorang warga negara okay. lain yang menetap di Estonia, Betulnya. dia akan memberikan anda sebuah digital ID anda tersendiri supaya anda katakan anda buka bisnes dekat Estonia. Uh, dia basically memudahkan proses anda untuk nak apply untuk buka bisnes kat sana dan juga mengakses beberapa uh, perkhidmatan kerajaan sedia ada yang mungkin anda perlukan untuk hidup di sana. Ah, ah cool. Yeah. Jadi ini bukan sahaja untuk orang tempatan tetapi right. juga untuk import. Yeah. Yeah. Tapi kita sekarang kita dah cakap tentang Estonia, mm. kita dah tengok apa rancangan Malaysia. Mm -hmm. Jadi kalau anda nak tahu sebenarnya perancangan untuk menghasilkan National ID ni bukan dilakukan oleh satu negara saja. Yeah. Kalau saya boleh sentuh, mm -hmm. Jerman dah mula mengujinya tahun ini, tanya pada peranti Samsung mm. Galaxy S20, mm. tak tahu kenapa dia kerja dengan Samsung. Apparently <laughs> pasal Knox yang ada pada mm -hmm. Samsung mm -hmm. adalah cukup untuk memastikan data. Okay. Tapi kita datanya lah important. Kita tahu Jepun juga ingin mencuba pasport secara digital mm. Dan kita tahu sistem operasi Apple dan juga Android juga dah ada kerangka mm. untuk menyokong National Identity yep. Dengan sistem enkripsi, mm. pasal kita tak mau Identity kita dicuri pula okay. Dan uh, saya pergi ke Hawaii tahun lalu, sekitar bulan Disember Saya ingat Qualcomm menunjukkan Dia bagaimana di Amerika Syarikat Driver's License boleh ada dalam peranti oh, okay. Dan menarik yang saya tengok ialah Katakanlah polis nak tengok kita punya data, hmm. dia hanya perlu tahu kita punya, dia perlu tahu kat alamat semua. Dia boleh tengok bila scan hanya certain certain code. element saja hmm. boleh baca. Katakanlah anda nak pergi ke kelab malam, anda perlu umur 21 tahun yep. saja. Bila scan hanya tarikh -tari umur saja. Jadi rahim. dia ada macam sistem ha. untuk menghalang berapakah jumlah data dan apakah hmm. maklumat yang boleh diambil oleh setiap orang bila scanning. Hmm. Pasal nanti lah, technically macam kalau kita nak scan untuk sesuatu data yang data data lain tak diperlukan. Tak diperlukan betul. So, lagi lagi selama lah data security in that sense lebih teguh macam tu bila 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 kita scan nampak yang apa yang diperlukan saja daripada anda tengok IC kalau bagi IC boleh tahu nama boleh tahu alamat boleh tahu umur dan sebagainya kan so ya yeah, memang kira dia hanya beri apa yang diperlukan oleh orang tersebut pada waktu itu. Saya saya membayangkan dunia di mana kita memang totally paperless. Bila hmm. benda yang kalau korang nak tahu saya ingat masa Bill Gates datang ke Putrajaya hmm. nak buat Cyberjaya. Ah. Oh. Anda oh, benda super koridor. Benda hmm. pertama yang keluar pada mulut Dr. Mahathir waktu tersebut ialah kerajaan tak ada kertas. Ni kertas <laughs> kan. Dan kita terbayang dunia di mana kita boleh pergi ke mana-mana dengan hmm. ada ada Hmm. Dan lebih 20 tahun nampaknya masih lagi belum realiti hmm. hanya sekarang baru menambat bibit-bibit ianya hmm. akan menjadi realiti tapi kami percaya 2021 akan menjadi tahun di mana orang akan mula benda ni pasal kita tengok sekarang eh ya, banyak negara macam Malaysia misalnya nak menyalurkan bantuan kepada insan-insan yang terkesan kena covid-19 yep. susah nak hmm. dapatkan hmm. pengenalan dan kalau anda pergi ke media sosial sekarang banyak pula orang yang minta bantuan kita tolong nenek saya patah kaki, tolong kawan saya bagi akaun akaun bank mana-mana hmm. hmm. kan. Dan kalau ada national identity ni proses kalau kita nak jadi yang kata good samaritan pun nak bagi duit pada orang, kita ada ni betul ke Karim bin Osman hmm. pakai bank ni, betul ke duduk sini. Jadi penipuan saya rasalah benda yang boleh ditentang. Hmm. Jadi ini adalah pendapat kami tentang national digital identity atau My ID dan Teruskan ke video seterusnya yang ada dalam siri 21 video ini. Seperti biasa saya Afi Sarudin, saya Nazrin jumpa anda di video menuju 21 seterusnya.